Timbalan Ketua Menteri Sarawak James Jemut Masin dilaporkan telah dimasukkan ke unit rawatan rapi di Hospital Umum Sarawak berikutan jangkitan COVID-19. Ya, saya disahkan positif COVID-19 hari ini. Saya demam dan sesama sebelum menjalani ujian PCR dan disahkan positif, katanya kepada Astro Awani. Laporan itu mengatakan bahawa Adun Balai Berkenaan sudah menerima 2 dos vaksin dan kini dalam keadaan stabil, tetapi tidak menyebut jenis vaksin yang diterima. James juga dilaporkan mengingatkan orang ramai agar selalu mematuhi prosedur operasi standard COVID-19 dan memandang serius wabak ini. Patuhi SOP di mana sahaja anda berada dan dapatkan vaksin secepat mungkin, katanya.